paro. Oye. You brother. A ver. Apa? Lompat atas batu kan? Haa. That.
That was awesome. Tengah cik entry semua meh. Kita kena kelawan dengan dia okey ah. Ke kamera biasa control boleh. Biasalah. Sebab tak jumpa new enemy lagi lah. Ain. Mekanik masih sama. Kan mekanik still sama dia orang cakap.
tu lagi macam tahun tahun je, tahun je dia punya cross masa buat eh. Hmm. Mereka dia mesti sama kan. Dia detailkan lagi kat snow tu. Jalan kan nampak macam trail kan. Haa. Sprint of a leash one. Bumpa dia atas. Oh shit. Kau sedia lagi bagi glitch. Apa dia? Glitch macam hari tu aku cakap lah. Dia tengok-tengok. Mungkin dia tamu. Ya. Tantah dia dah tu lah. Nerf lah. Tak tahu lah tapi awal-awal tak ada buat juga. Tak biasa lah. Kan? Let lu. Main-main-main. Main New Game Plus baru buat glitch. Aku tak boleh nampak benda berkayu ni. Nampak benda berkayu mesti nak pecah. Ha, ni lagi satu. Hello there. Nah. Tu dia. Biasa lah tu. Ya, baru main. Wuih.
Siapa tu? Oh, tu kau. Okay, follow dia kembali. Alright. Alright. Kau boy tak ada? Boy, tengah cari boy ni. Dah, bukan main kau explore tak jumpa dia. Macam lain macam kotak apa ni? Crafting component. Hmm. Oh shit! Oh shit! Oh shit. So, rasa kau tak power up eh? Haa. X kau tu. Shit. Chat masuk ayo ayo. Apa dia? Chat masuk ayo ayo. Oh. Ya, boleh upload ni YouTube ni. Thank you.
Ya, dah belasah pada lupa. Kenapa kat leher dia lebat tu? Entah. Assalamualaikum. Alright, waalaikumsalam. Quiet nice lah, macam ni kan? Apa dia? Quiet nice lah. Nasib baiklah combat lama dia tak ubah apa semua kan, senang sikit.
Ahora. Tak dengar suara kau putus-putus kan. Oh, bunyi grup WhatsApp masuk. WhatsApp ni ha, jiran-jiran ni. Geng bawah pokok minum ketum. Join Abang Caki minum tak? Dah lama. Ayah kan. Hari tu layan tu. Ah, dia kalau nak buat kerja berat boleh lah minum. Tengok duduk je tak payah. Kalau nak tengok macam nak duduk-duduk sembang tak payah. Apa dia? Apa dia? Dia bukan high macam tu je. Dia high kau macam kau rajin semacam. Macam bad juga. Dia bukan hai kau kacau orang ke mabuk tak tentu hara macam kau tak sedar diri ke apa.
Ijen belajar wushu apa? Belajar wushu. Tu lah bunyi. Hai. Mantap Jan. Tak rasa pasal. Tengah hai, tengah hai. Apa dia? Tengah hai, tengah hai. Tahu tak apa. Mesti, nanti. Apa? Tidur. Hai, kena tidur juga. Wah, wow, momen aku tunggu ni. Yes. Selak sikit. Bumen apa? Tak boleh bagi tahu. Nanti je naik angin. Quiet. Ha? Quiet. Gadang lah siap.
Tak apa je, nanti kau tahulah sendiri kenapa aku hype. Kau mainlah nanti. Satu malah tanya. Siapa pula ni? Kacau betul lah. Bodoh lah, memang lah. Awal ni, awal ni. Weh, menggigil bodoh tangan aku.
Awal apa? Ijen tak nak spoiler. Takkan ketum Ijen tu. Kan, dia punya height macam key height boleh. Biar Ijen eh tak minum, just hype main God of War. Nak Ijen rasa sendiri lah. Let's go, bitches. Kuat babi. Let's go. Let's go, bitches. Aku holding back pun. Ha, sini kau. Oh shit. Oh shit, sorry. Sorry. Oh shit. Let's go. Dia mati ke ni? Tak. Oh shit. Ha? Oh, okay. Oh, okay, I show you. Let's go.
Oh. Oh. Bah kau. Oh. Jan, tak sia-sia Jan kau beli Jan, sumpah aku cakap kau. Tak sia-sia kau beli Jan. Oh no. Oh shit. Oh no. Oh no. Oh shit. Oh yes. Oh yes. Hey boy. Hey boy. Lawa siap. Sumpah lawa. Huhu. Ya, ya, ya. Okay, okay. Jom, jom, jom.
Yik-yik oi. This is Sparta. Show. Buka seluar. Tiba. Tak. Armor DLC tu kau kena dapatkan lepas ada certain story kau kena complete. Don't tell me. Tak, aku bagi tahu je. DLC tu kan armor tu kau boleh dapat.
benda kau dah beli kan, tu aku bagi tahu. Jentik. Ha? Jentik. Tak nak, aku just bagi tahu je. Kan kau tertanya-tanya bila nak dapat armor yang kau dah beli tu. Ha. Ha, nanti orang tutup lah. Ha. Ni. Ya. Ya. Apa dia, Jan? Tegak lagi. Aku dah mengantuk lah sebenarnya. Asal? Wish. Esok macam kau tu eh, cuti eh esok. Tak tunggu. Ha? Taklah. Kena labi depan orang tu. Tak pasal-pasal tu. Yes. Hmm.